Berkenaan dengan kenyataan bekas penasihat sosiobudaya kerajaan Malaysia, Tan Sri Dr. Rais Yatim pada pagi ini di Pentasan Malaysia, tak silap saya, mengenai soal apa yang beliau kata sebagai kerajaan sekarang tidak mempunyai sikap yang jelas dalam soal isu bahasa dan Melayu, Islam dan sebagainya. Saya fikir ini tidak begitu tepat. Yang pertama, sesiapa yang membaca dengan teliti manifesto Pakatan Harapan, perkara-perkara asas dalam perlembagaan negara kita telah pun dengan jelas diberikan komitmen oleh Pakatan Harapan. Ya, itu tidak timbul soalan. Jadi tidak timbul soal kita perlu untuk menyatakan sikap dan sebagainya. Oleh kerana sebahagian daripada isu yang berbangkit itu ialah isu yang merupakan kontroversi dan salah faham. Jadi kita kerajaan tidak ada masa untuk melayan perkara-perkara yang berbangkit daripada salah faham dan sebagainya. Ya. Dan saya fikir kita perlu sekarang untuk menjadi kerajaan kepada seluruh rakyat. Saya dipahamkan kenyataan Tan Sri Rais itu merupakan reaksi kepada wawancara beliau dengan utusan Malaysia. Sebenarnya kalau kita baca selepas itu pun Datuk Seri Anwar ada menyebut soal perlunya ditumpukan kepada seluruh rakyat, ya. Jadi beliau saya fikir menjelaskan apa sebenarnya yang beliau sebut dalam interview dengan wawancara dengan Mingguan Malaysia semalam. Jadi tak timbul soal Pakatan Harapan seolah-olah mengabaikan ataupun tak kisah ataupun tak ambil pusing soal bahasa Melayu, Islam, raja-raja, kedudukan istimewa Melayu dan sebagainya. Dan kita komited seperti di Perak ni, kita sangat sebutkan lagi sekali bahawa kita komited untuk menunaikan janji kita, termasuk memberikan hak milik kekal kepada rakyat, ya, rakyat Melayu, Cina, India yang memerlukan tanah, ya, di sini mengikut peruntukan undang-undang. Jadi saya fikir dengan penjelasan itu tidak timbul soal Pakatan Harapan ini tidak peduli ataupun tak ada sikap dan sebagainya, ya. Dan setengah isu seperti yang kita lihat adalah merupakan isu-isu yang mungkin di sama ada dimanipulasikan ataupun dilihat dalam konteks yang lain, macam soal komunis dalam sejarah tu kan. Kita tak ada pun niat ataupun sikap nak membawa komunis dalam silibus sejarah, tetapi itu yang dijadikan isu besar sehingga kita diserang dan sebagainya. Itu tak betul. Dan kita pun tak ada mengatakan bahawa kita nak buat perubahan silibus sejarah, ya. Apa yang berlaku ialah satu forum yang bukan dianjurkan pun oleh Pakatan Harapan, ya. Jadi ini kita harap dapat diperbetulkan, dan saya harapkan apa yang saya sebutkan dapat diperbetulkan, sebab kita tidak mahu fokus kita dalam 100 hari ini ataupun dalam 5 tahun ini dilarikan ataupun diselewengkan daripada apa yang asalnya.